menambah ilmu, mengatur strategi, mencatur nasib. Dalam Tuah 13 bersama hos Huda Ali. Apa khabar semua? Kita bertemu sekali lagi dalam Tuah 13, sebuah rancangan kuis pengetahuan am yang memberi peluang kepada semua para peserta kita untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000. Woohoo! Dah bersedia ke belum? Marilah kita berkenalan dengan ahli pasukan kita untuk hari ini. Dipersilakan tampil ke hadapan. Wah, hari ini kita ada abang-abang semuanya ya. Sila memperkenalkan diri anda. Satu keluarga ke Pulau Jawa. Rasa lumpia tertawa-tawa. Awali Tuah dengan berdoa. Moga-moga kita jadi juara. Saya Aiman, berumur 26 tahun dan saya suka berlari. Saya Aidil, umur 46 tahun, gemar berbasikal. Saya Razak, umur 51 tahun dan saya suka sukan lasak. Mungkin anda boleh kongsi talian persaudaraan anda? Okey, kita actually sepupu lah. So, sebenarnya matlamat yang utama kita join this Tuah 13 kan, untuk mengumpul dana supaya kita boleh bercuti dan merapatkan silaturahim antara satu sama lain dan pulang ke kota pertarukan di Indonesia. Di Jawa. Dan saya dapat tahu yang itu adalah kampung turun-temurun gitu. Betul sekali. Betul. Ya. Oh, jadi anda ingin memenangi wang tunai $13,000 tu untuk bawa semua ahli keluarga anda Betul. balik kampung. Di kampung. Patut tadi permulaan ada di kota Jawa. Jadi anda sering bercuti bersama? Sudah tentu. Wah, kalau macam gitu memang sangat erat. Harap-harap Siapa begitulah. kapten? Saya. Yang paling muda kapten. Betul. Yes. Okey. Kalau dah bersedia, mari kita lihat 8 topik yang dipertandingkan. Itu dia 8 topik yang dipertandingkan hari ini. Anda harus pilih 2 topik yang anda nak singkirkan. Dah ada 2 topik yang anda nak singkirkan? Dah ada. Ada. Yang mana tu? Detik sejarah dan juga persada hiburan. Kenapa tak nak detik sejarah dan pesada hiburan? Kita tak berapa fasih dan gemar mengenai topik sejarah ini. Anda tak berapa gemar. Alah. Tapi kadang-kadang topik-topik yang mereka tak berapa gemar itulah yang memberi tuah tau. Betul. Tidak mengapa. Mari kita lihat cara-cara untuk menyingkirkan 2 topik ini. Pemilihan topik. Peserta harus memanah nombor yang terkait dengan topik yang tidak diingini. Jika anak panah terkena pada topik yang peserta mahu, topik itu akan disingkirkan. Jika anak panah terkena pada bintang, peserta boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Itulah dia cara-cara untuk menyingkirkan 2 topik yang anda tak nak tu. Nombor 6, detik sejarah dan juga nombor 7, persada hiburan. Siapakah yang akan memanah? Saya. Okey, kapten juga. Kapten lah. Okey, dipersilakan ambil tempat kapten. Come on, Aiman. Okey, kalau anda dah bersedia kapten, dipersilakan memanah. Kalau nak senang anda aim lah bintang tu. Boleh. Yakin. Yes. Wow, anda telah memanah nombor 8 iaitu jelajah dunia. Okey, yang pertama tadi tersasar sedikit tapi tidak mengapa, kita cuba sekali lagi. Dah sedia, Kapten? Sudah. Dipersilakan. Lagi sekali jangan. Come on. Ya. Nombor 7 yang ini tepat pada sasaran. Jadi mari kita lihat topik-topik yang telah anda singkirkan, iaitu nombor 7 persada hiburan dan juga nombor 8 jelajah dunia. Macam mana perasaan bila anda singkirkan topik jelajah dunia tu tadi? Mungkin apa yang awak kata tadi, detik sejarah ya. Mungkin tuah kita ada di situ. Mungkin. Kita kena yakin. Kita kena betul yakin. tak? Yakin. Baiklah, ini dia 6 topik yang akan dipertandingkan. Nombor 1, Singapuraku. Nombor 2, Alam Kita. 3, Tokoh dan Personaliti. 4, Warisan Nusantara. 5, Sihat Segar. Dan 6, Detik Sejarah. Topik sudah pun ditetapkan. Mari kita jemput selebriti Tuah 13 untuk anda pilih untuk menjadi anggota anda yang keempat. Dipersilakan selebriti Tuah 13.
sakit. Bahu sakit. Bahu sakit. Silakan Fadli. Okey, pada hari ini saya nak berpantun ya. Tiga jejaka berpakaian segak berhimpun di sini dengan niat yang satu. Percayalah, saya ni bijak. Boleh bantu anda memenangi 13,000. Pandai awak nak memikat dengan pantun. Silakan Izian. Okey, ni IT dengan safety Okay. IT, safety jadi cyber security. Saya boleh bantu menang sama ni. Ya. Percubaannya baik Izian. Percubaannya baik. Saya pula tak banyak benda nak cakap. Tapi tengoklah saya berpakai macam mana. Dah sama macam anda semua kan. Jaket. Dari Dilah satu tim. Pilihlah saya. Okey, Farhana. Okey, berikan saya peluang untuk bercerita sedikit ya. Semalam malam saya bermimpi. Saya nampak konfeti. Nanti ya. 13,000 di depan mata saya. Pilihlah saya, itu firasat yang akan terjadi. Hebat. Nampaknya selebriti Tua 13 hari ini memang pandai nak memikat hati dengan pantun mereka ya. Ada yang pantun jadi, ada yang tak jadi. Jadi kita serahkan kepada anda bertiga untuk memilih siapa yang anda inginkan. Pantun. CEO. CEO Tiga tak payahlah. pantun. Sokong mana? Pasukan bola mana? Liverpool. Reds. Alright. Okey lah. Boleh. Kita pilih begitu, Fadli lah. Kita pilih Fadli. Oh, nampaknya Fadli. Dah, korang tiga pergi perbaiki pantun korang Nampaknya pantun Fadli telah memikat so much. hati mereka. Okeylah, topik dah ditetapkan. Mereka juga dah pilih Fadli. Anda bolehlah berbincang kalau nak karang-karang pantun untuk nanti ke apa. Silakan, kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam Tuah 13. Tuah 13. Kita kembali dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang pertama. Macam mana ahli pasukan kita dah bersedia ke belum? Sudah. Yes. Selebriti semua dah bersedia? Sudah. Wow. Okeylah, kalau dah bersedia, mari kita lihat 6 topik yang dipertandingkan. Sekali lagi, itu dia. Nombor 1 Singapuraku, 2 Alam Kita, 3 Tokoh dan Personaliti, 4 Warisan Nusantara, 5 Sihat Segar dan 6 Detik Sejarah. Kalau anda semua dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan bagi pusingan yang pertama. Pusingan pertama, setiap peserta harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, setiap peserta akan menjawab secara individu. Jawapan mereka tidak akan dapat dilihat oleh ahli lain. Setelah semua peserta menguncikan jawapan mereka, kapten pasukan akan memilih ahli yang berpotensi memberikan jawapan yang betul. 1 bintang akan diberikan untuk setiap jawapan yang betul. Jika ahli yang dipilih mendapat jawapan yang betul, pasukan akan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan berpotensi mendapatkan 30 bintang dalam pusingan ini. Mereka layak untuk memenangi $1,500 sebaik sahaja 10 bintang dikumpulkan atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Peserta diberi 15 saat untuk memilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Itu dia, dalam pusingan yang pertama ni anda berpeluang untuk mengumpul 30 bintang. Nak pergi bercuti ramai-ramai kan? Yes. Lebih banyak jumlah wang yang dikumpulkan, lebih meriah, lebih ramai. Betul. Ahli keluarga anda boleh bawa. Boleh Boleh. Bersedia semuanya ya? Sedia. Mari kita InsyaAllah. lihat soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Silakan. Pusat pertukaran bas manakah yang pertama beroperasi di Singapura? A. Pusat pertukaran bas Tua Payoh. B. Pusat pertukaran bas Clementi. C. Pusat pertukaran bas Bukit Merah. D. Pusat pertukaran bas Woodlands. E. Pusat pertukaran bas Jurong. F. Pusat pertukaran bas Yishun. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang.
Aiman, siapakah yang anda percaya akan dapat jawapan yang betul? Saya rasa saya pilih Abang Razak. Sebab Abang Razak yang tertua. Jadi kalau mengenai bas ni, saya rasa dia yang ada sikit sebanyak. Abang Razak, anda memilih C. Pada mulanya saya nak pilih A, tapi saya pernah terbaca kawasan Bukit Merah ni yang pertama dibuat kawasan kejiranan lah. Jadi sebab tu saya pilih C. Kalau Izian pula bagaimana? Selaku yang dewasa. Yang dewasa. Saya pun di antara A dan C. A sebab saya rasa macam lebih banyak bas ke sana. Jadi mungkin itu juga pertukaran bas yang pertama lah. Baiklah, nampaknya tak ada orang pilih Woodlands, Jurong, Yishun. Tapi tidak mengapa, mari kita lihat jawapannya. Itu dia jawapannya adalah E. Pusat Pertukaran Bas Jurong. Kapten, kalau strategi tu kena atur dengan baiklah. Mungkin nak kena tukar sikit strategi anda ya. Tidak mengapa, tiada bintang dikumpulkan dalam soalan yang pertama ni. Kita ada banyak lagi soalan. Tak apa, banyak lagi peluang. Mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik alam kita. Burung hantu boleh melihat objek dalam 3 dimensi dan mempunyai pandangan 360 darjah. Setiap matanya dilengkapi dengan berapa kelopak mata? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4, E. 5, F. Tiada kelopak mata. Masa anda bermula dari sekarang. Masa sudah pun tamat, Kapten. Siapakah yang anda pilih? Untuk kali ini saya akan pilih Fadli lah. Fadli. Saya. Kenapa tu? Okey, saya pernah tonton dokumentari tentang burung hantu, tapi dari segi kelopak mata tu tak pernah dikongsi. Dari segi 3 dimensi dan juga memang boleh putarkan kepala 360 darjah ni memang tepat. Sebenarnya Razak, Aiman dan juga Fadli pilih sama. Cuma Aidil seorang saja yang pilih A. Kenapa anda pilih A? Bagi saya, Tentang kelopak mata tu. macam saya ikut manusia lah. Manusia satu kelopak mata. Haiwan pun satu kelopak mata lah. Okey, tidak mengapa kita jangan pening-pening kepala. Mari kita lihat jawapannya. Jawapannya adalah C. 3. Nampaknya tiada bintang yang dikumpulkan untuk soalan yang kedua sekali lagi. Untuk pengetahuan anda, burung hantu ni mempunyai kelopak mata bahagian atas untuk berkelip, bahagian bawah untuk tidur. Dan satu lagi kelopak, yang ketiga tu, untuk membersihkan dan melindungi permukaan mata. Okeylah, mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik tokoh dan personality. Siapakah antara personaliti ini yang mempunyai pengikut terbanyak di media sosial? A. Neymar, B. Cristiano Ronaldo, C. Dwayne Johnson, D. Selena Gomez, E. Kim Kardashian, F. Lionel Messi. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah. Masa sudah pun tamat. Aiman, siapakah yang anda yakin dapat menjawab dengan betul? Saya rasa saya akan pilih Abang Aidil. Abang Aidil. Dan anda pilih B. Ya, betul. Terutama sekali sejak pemindahan dia ke klub di Saudi, kan mungkin rating dia naiklah di situ. Fadli, dari tadi bila soalan ni keluar je anda dah angguk-angguk. Kenapa? Tak silap saya kalau sekarang anda periksa, beliau punyai lebih daripada 500 juta pengikut di Instagram.
Cristiano Ronaldo ni dia sebenarnya ambassador untuk banyak brand. Jadi mungkin peminat-peminat dia lebih. Dan bukan saja lelaki yang follow dia, wanita juga. Mari kita lihatlah jawapan yang betul. Tu jawapan yang betul. Tahniah. Kapten telah memilih orang yang betul, yang tepat. Mari kita lihat jumlah bintang yang dikumpulkan. Itu dia 4 bintang. Dan untuk pengetahuan anda semua, Cristiano Ronaldo ni setakat ni mempunyai 602 juta pengikut. Di Instagram beliau sahaja. Bayangkan dari seluruh dunia. Baiklah, 4 bintang ya. Dah dapat Dah ceria? Dah naik semangat? Boleh sambung? Boleh. Okey, sambung dengan soalan yang keempat dalam topik warisan Nusantara. Apakah nama alat muzik tiup yang popular dalam budaya tradisional Minang? A. Nafiri, B. Seruling, C. Serunai, D. Sompoton, E. Rebab, F. Rebana. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda pilih? Saya rasa saya akan pilih Abang Aidil. Lama lagi sekali. Abang Aidil sekali lagi ya. Kenapa anda pilih seruling? Pasal yang macam rebana tu bukan ditiup. Saya rasa yang alat yang ditiup tu seruling. Fakli? Ya. Seruling pernah dengar, tetapi itu ada kaitan dengan budaya kita. Dari segi serunai, saya pun pernah dengar, tapi saya macam terlupa akan bagaimana ia kelihatan. Tapi saya pernah lah, macam kadang kalau buat persembahan kan, diiringi dengan pemain muzik, mereka ada sebut tentang serunai. Jadi saya macam, saya rasa serunai lah. Kalau selebriti macam mana? Seruling saya tak rasa asal budaya Minang. Dia macam budaya lain. Serunai lah. Mari kita lihatlah sama ada serunai itu adalah jawapan yang betul ataupun Aidil mendapat jawapan yang betul. Itu dia, jawapan yang betul adalah C, serunai. Tahniah, anda telah mengumpulkan 3 bintang untuk soalan yang keempat ini. Tahniah. Setakat ni anda telah mengumpulkan 7 bintang. 3 lagi bintang, anda akan mendapat wang tunai berapa? 1,500. Betul, 1,500. Kalau kumpul lebih daripada 13, dapat berapa? 2,000. Betul. Kalau boleh tu kumpulkanlah 5 bintang, 5 bintang. Boleh? Boleh. Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik sihat segar. Hanya segolongan kecil manusia sahaja yang mempunyai darah jenis ini. Darah jenis apakah ia? A. AB negatif, B. B negatif, C. A negatif, D. B positif, E. A positif, F. AB positif. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa pernah buat research tentang topik ni? Saya rasa saya akan pilih Fakli. Fakli, anda pilih A. Pernah baca, sebab saya ni seorang medik juga semasa menjalani perkhidmatan negara kan. Jadi kita harus belajar tentang ini. Jadi itulah tadi saya macam rasa-rasa yang paling dekat mungkin AB negatif lah. Kalau selebriti kita pula? Saya tahu saya ada darah Jawa. Kita semua tahu. Tapi bila saya nampak soalan ni, mata saya dah tertumpu pada AB negatif. Sebab saya macam jarang dengar AB negatif ni. Mari kita lihat jawapan yang betul. Tu jawapan yang betul. Wow, Kapten. Pilih orang yang betul.
Menurut tinjauan populasi dunia, jenis darah AB negatif ni juga paling jarang di Singapura dengan 0.11% daripada populasi. Manakala O positif pula yang paling biasa ataupun common lah, iaitu 44.7%. Mari kita lihat bintang yang dikumpulkan. 3 bintang. Itu dia. Ini bermakna anda telah pun mengumpul 10 bintang sekaligus memenangi wang tunai $1,500. Tiga lagi $2,000. Tapi kalau boleh lebih dari 3 bintang. Boleh? Boleh dapat? Boleh. Baiklah, mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik Detik Sejarah. Pada abad ke-14, Eropah pernah ditimpa wabak Black Death yang telah membunuh 200 juta orang. Ia berpunca daripada penyakit apa? A. Ebola. B. Selsema. C. Spanish flu. D. HIV/AIDS. E. Cacar. F. Wabak plague. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa anda sudah pun tamat. Kapten, sila pilih. Saya akan pilih Abang Razak. Baiklah, Abang Razak. Kenapa anda pilih F? Saya ada terbaca dan saya juga banyak menonton cerita ataupun movie tentang The Plague. Bila Abang Razak memberikan penerangan, beliau angguk. Setuju ke, Fadli? Setuju. Saya pernah tonton dokumentari yang turut menyatakan sedemikian bahawa Black Death selalu dikaitkan dengan wabak plague. Baiklah, mari kita lihat siapa yang dapat jawapan yang betul. Silakan. Nampaknya jawapannya adalah A. Betul, Fadli dan juga Razak. Dan anda telah mengumpulkan 3 bintang untuk soalan yang terakhir. Dan anda telah mengumpulkan 13 bintang. Sekaligus berapa jumlah wang tunai yang anda dapat? $2,000. Seketika, kita akan kembali dalam pusingan yang kedua dalam Tua 13. Tua 13. Kita kembali dalam Tua 13. Kita dah pun sampai di pusingan yang kedua. Happy ke tidak? Abang-abang Jawa kita. Baiklah, mari kita lihat jumlah wang yang telah anda kumpulkan setakat ini. Itu dia $2,000. Tahniah. Dah bersedia ke belum? Sudah. Serius ya? Sudah. Kalau anda dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan dalam pusingan yang kedua ini. Silakan. Pusingan kedua, pasukan harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, peserta akan menjawab secara berpasukan. Jumlah bintang yang dikumpulkan untuk setiap topik dalam pusingan pertama akan digunakan untuk singkirkan pilihan jawapan yang salah dalam topik yang sama untuk pusingan ini. Untuk setiap jawapan yang betul, pasukan akan menerima $500. Pasukan diberikan 1 minit untuk bincangkan jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Mari kita lihat jumlah bintang yang telah anda kumpulkan. Itu dia 13 bintang. Cukup tadi untuk mendapatkan $2,000. Harap-harap pusingan yang kedua ni lebih bersemangat, lebih bertuah lah. Boleh? Boleh. Kalau dah bersedia, mari kita lihat soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Seorang atlet renang negara telah memenuhi keperluan A Olimpik selepas memecahkan rekod negara dalam peringkat saringan 50 meter gaya bebas di Sukan SEA 2023. Siapakah beliau? A. Joseph Schooling. B. Kwa Ting Wen. C. Jonathan Tan. D. Tiong Chen Wei. E. Gan Ching Hui.
F. Chan Se-yi. Baiklah, anda tidak mengumpulkan sembarang bintang untuk soalan yang ini. Kita tak akan singkirkan jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Okey. Agak-agak siapa? A bukan kan? A bukan, A bukan Joseph A Suria. tak ambil bahagian. Tak ambil bahagian. So, Ni baru lagi recently. 2023. Jonathan Tan perenang negara. Saya pernah pasti. B pun saya macam dengar B atau C. B berenang. selalulah the Kwa siblings. Okey. Selalu disebut-sebutkan. Chansi. Anda mempunyai 30 saat lagi. B atau C? B atau Antara B atau C saya rasa. Saya will go Kwa with B. Ting Wen, Jonathan Tan. Saya will go with B. Sebab Jonathan Tan macam kurang pasti gitu. Kwa Ting Wen. 20 saat lagi. Kwa Ting Wen. Kita cuba. Gaya bebas. Ya. Freestyle. 50 meters. Anda ada 10 saat lagi. Timun lah. Kita B. cuba. B. Okey, kita akan kuncikan jawapan B. Jawapannya B. Tadi anda telah memilih beberapa nama. Selain daripada B, nama yang mana tadi? Saya dengar Kapten sebut. C, Jonathan Tan. Pernah dengar lah nama dia, tapi tak pasti kalau 50 meters gaya bebas atau acara lain. Ya. Ada yang suka berenang di sini? Saya berlari, berbasikal, berenang, tak ada? Tak ada. Tak ada. Tak ada yang suka berenang. Mandi ada lah. Mandi ada Mandi kita semua pun mandi bang. Saya rasa Kuah lah. Kuah tinggi tempat saya dalam banyak-banyak nama. Joseph Collins tu tidak. Saya pernah dengar nama Kuah Ting Wen ni. Jadi atas sebab dasar saya cuma tahu nama dia seorang aja kat situ. Itulah yang saya pilih. Mari kita lihat jawapannya. Jawapannya adalah C. Tidak mengapa. Baru soalan yang pertama. Kita ada banyak lagi soalan. Itu dia, tiada wang yang dikumpulkan untuk soalan yang pertama. Mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik alam kita. Kimia apakah yang menyebabkan planet Mars berwarna kemerahan? A. Besi. B. Magnesium. C. Hidrogen. D. Tembaga. E. Karbon. F. Timah. Baiklah, tiada bintang yang dikumpulkan. 1 minit anda untuk berbincang. Bermula dari sekarang. Timah tu apa tu tiba? Timah. Pasti. Tapi confirm bukan hidrogen. Hidrogen, hidrogen. gas. Bukan karbon. Besi Bukan. Magnesium saya rasa pun tak. Sebab saya tahu bila chemistry class saya pernah nampak magnesium ni bukan merah lah. Bukan merah. Okey. D. Copper. Tembaga. Copper. Ya. Copper. Timah. Lead. 30 saat lagi. Tembaga atau karbon? Karbon dia macam Bukan ya? bukan dia macam colour hitam. Ya, hitam. Carbon. So, Tembaga. Cuba tembaga lah. 10 saat lagi. Kapten anda harus kuncikan sebelum masa anda tamat. Tembaga. Okey, go je Okey, lah. kita akan kuncikan D, tembaga. Baiklah. D. Anda berempat macam pun kurang yakin dengan soalan yang ini. Kita sedang cari kimia, ya, bukan logam, ya. Saya pula macam feeling macam hidrogen gitu. Sebab macam Marikh ni dekat dengan matahari. Jadi reaksi panas matahari tu mungkin dengan hidrogen tu akan membuat Mars tu Marikh ni lebih merah. Mari kita lihat jawapannya. Jawapan yang betul adalah A. Besi. Tengok. Kita pun dah macam di planet Marikh. Warna merah, ya. Sebenarnya di planet Marikh ni banyak batu-batu yang mengandungi besi ataupun iron. Yang melalui proses oksidasi bila terdedah di luar. Sebab itulah ia bertukar menjadi warna merah, kemerah-merahan gitulah. Nampaknya setakat ni anda belum kumpulkan sebarang wang. Tidak mengapa. Kita ada 4 lagi soalan. Dan nampaknya ada 4 bintang ya untuk soalan yang seterusnya ni. Ada peluang. Jangan putus asa ya. Mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik tokoh dan personality. Apakah nama slogan dan rangka kerja Kerajaan Baharu di bawah kepimpinan Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim? A. Kerajaan Prihatin.
B. Bersih, cekap, amanah. C. Satu Malaysia. D. Malaysia Baharu. E. Malaysia Madani. F. Keluarga Malaysia. Baiklah, anda ada 4 bintang. Mari kita singkirkan 4 jawapan yang salah. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Malaysia Madani. Malaysia Madani. Kita ada 1 minit lagi. Betul. Ya. Malaysia Madani ya. Kapten nak ambil tempat saya jadi pengacara. Kerajaan Prihatin bukan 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 Yelah, kalau confirm dengan tadi dia jawab pun dengan penuh keyakinan kan. Betul. Tu asal. Saya percaya bang, saya percaya. Percaya. Madani Recently baru tengok cerita pasal Datuk Seri Anwar Dia yes. baru keluar. Jadi Malaysia Madani ya. Okey, kita akan kuncikan jawapan E, Malaysia Madani. Baiklah, kita akan kuncikan Malaysia Madani. Baiklah. Siapa yang mempengaruhi jawapan ni tadi? Sebab baru balik dari KL kan, jadi nampak banyak slogan-slogan di Malaysia ni. Kerajaan Madani, Malaysia Madani. Mari kita lihat jawapannya. Jawapannya betul. Tahniah, akhirnya anda mengumpul $500 untuk soalan yang ketiga ini. Slogan Malaysia Madani ni ada 6 rukun. Kemampanan, kesejahteraan, daya cipta, hormat, keyakinan dan ihsan. Ya. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik Warisan Nusantara. Silakan. Yang mana satukah bukan nama alas kepala tradisional lelaki? A. Semutar. B. Celepa. C. Tanja. D. Tengkolok. E. Songkok. F. Desta. Baiklah, anda ada 3 bintang. Mari kita singkirkan 3 jawapan yang salah. Itu dia, 1 minit anda bermula dari sekarang. Susah. bukan nama. Bukan nama Bukan Semutar, Celapa, Desta. Desta macam Star Wars semua. Desta. Semutar, Selipar pun bermula dengan se. So, Semutar. Apa? Semutar. Semutar. Semutar macam saya pernah dengar gitu tau. Tapi macam Desta. Desta. 30 saat lagi. alamak ni macam Fadli macam Okey, semutar saya macam pernah dengar ada kaitan dengan bahagian kepala lah. Oh, okey. Juga ada kaitan dengan tradisional kita, budaya kita juga. Saya belah bagi antara Celepa ataupun Desta. 15 saat lagi. Kalau saya pilih B lah. B. Celapa. B. Saya Celepa. 10 saat lagi. Kapten, anda harus kuncikan jawapan anda. Celapa. Desta. Kapten, 4 saat lagi. Kunci B. Celapa. Baiklah, kita akan kuncikan B. Nampaknya tadi Kapten bila anda nak kuncikan jawapan tu macam tak yakin. Macam teragak-agak. Kenapa anda tak yakin dengan Fadli? Tapi Fadli adalah seorang penari tau. Saya hanya mungkin mahir dari segi menari, tapi dari segi pakaian tu tak sangatlah. Sebab orang yang selalu pakaikan saya lah kan. Jadi sebutan saya pernah dengar. Desta macam pernah gitu, tapi Celepa saya tak seberapa pasti sangat. Jadi saya macam pilih yang mana yang saya tak pernah dengar lah. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul. Tahniah. Ini bermakna anda telah mengumpul $500. Anda nak tahu Celepa tu apa? Nak tahu? Celepa tu adalah bekas untuk muatkan tembakau. Dan ia diperbuat daripada logam. Lepas tu, ia diikat dengan tali dan disandang pada badan. Macam dia sling gitulah. Seterusnya, dua lagi. Mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik sihat segar. Silakan. Kesemua jenis senaman berikut berkesan dalam membina otot pektoral. Kecuali apa? A. Lunge. B. Bench press. C. Push up. D. Dips. E. Chest fly. F. Cable crossover. Baiklah, anda mempunyai 3 bintang. Kita akan singkirkan 3 jawapan yang salah. Silakan. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang.
Okey. Saya Confirm A. Okey. Confirm. Sebab tu bahagian kaki kan, yang Yes. lunges tu semua. Ya, bench press, Bench press. bahagian chest, push up sama confirm A. Confirm A Confirm. 50 saat lagi. Confirm. Okey. Nak lunch lagi 50 saat pun boleh. Anda nak kuncikan boleh kalau anda yakin. Okey, kita akan uncikan jawapannya A. Lunge. Okey. Kita akan kuncikan jawapannya A. Memang semua abang-abang gym ke? Pernah pergi gym lah. Ni lunges dia bahagian kaki lah. Bahagian kaki lah. Otot pectoral ni bahagian dada. So, saya rasa A lah jawapannya. Selebriti, semuanya ahli gym. Sampai pagi lunch. Zuhairi juga, Fana juga. Betul, lunch. Saya ya lunch. Lunch, Mari kita tengok jawapannya betul ataupun salah. Tu jawapan yang betul. Tahniah, ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 lagi. Ya. Kalau anda perhatikan, tadi semuanya dalam bahasa Inggeris. Itulah istilah khas senaman-senaman yang sering dilakukan lah. Baiklah, dah bersedia untuk soalan yang terakhir? Sudah. Baiklah, mari kita lihat soalan dalam topik Detik Sejarah. Pada tahun 2011, sebuah loji nuklear di Jepun telah meletup dan mengakibatkan sebuah bencana yang dahsyat. Di manakah letaknya loji tersebut? A. Mihama, B. Hiroshima, C. Nagasaki, D. Ikata, E. Fukushima, F. Takahama. Baiklah, anda mempunyai 3 bintang. Mari kita singkirkan 3 jawapan yang salah. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Okey. Ni Saya rasa E. E kan. Yang baru-baru ni diorang lepaskan dia punya Air kan, air kan. air. Baru juga. Awal Fukushima. tahun ni. Awal tahun ni kan, baru-baru ni juga. orang mula nak lepaskan Sebab air. yang Prime Minister makan seafood kan. Itu nak Sushi, turunkan sushi. air dia selamat. Nak confirm plus chop dia kena makan seafood. Okey. Oleh sebab itu, kita akan confirm plus chop E. Nampaknya masih ada 40 saat lagi anda dah nak kuncikan, Tak apa. Baiklah, kita akan kuncikan jawapannya E. Ni pun sama sangat yakin anda berempat Kenapa? Baru-baru ni ada keluar dalam berita. So, ada baca lah. Kalau selebriti macam mana? Fukushima. Mari kita lihat sama ada mereka dapat jawapan yang betul ataupun tidak. Jawapan yang betul. Tahniah. Wah, betul jugalah kan. Kalau dah confident, buat apa nak buang masa kan? 40 saat tu boleh cepat-cepat habis. Itu dia. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 lagi. Dan jumlah yang terkumpul dalam pusingan yang kedua adalah $2,000. Tahniah. Ini bermakna setakat ni anda telah mengumpulkan wang tunai bernilai $4,000. Wow. Nak lebih tak? Nak. Kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam pusingan yang terakhir dalam Tua 13. Baiklah, ini dia pusingan yang ketiga dalam Tua 13. Dah bersedia semuanya? Sudah. Mari kita lihat jumlah wang yang telah anda kumpulkan setakat ini. Itu dia $4,000. Okey. Sangat yakin mesti yakin seyakin anda jawab soalan tadi. Boleh? Boleh. Dah bersedia? Mari kita lihat cara-cara permainan bagi pusingan yang ketiga. Pusingan terakhir. Pasukan harus menjawab 1 soalan bonus. Pasukan diberikan 1 minit untuk bincangkan jawapan bagi soalan bonus. Pasukan boleh menjawab tanpa pilihan jawapan. Jika jawapan mereka betul, mereka akan memenangi $13,000. Jika pasukan perlukan pilihan jawapan dan jawapan mereka betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Semoga berjaya.
Kita akan lihat 8 topik semula. Silakan. Itu dia 8 topik. Dalam ke-8 topik ni, topik mana yang anda paling yakin yang anda boleh jawablah untuk 13,000 tu? Saya rasa nombor 4 lah. Warisan Nusantara. Warisan Nusantara. Kapten akan panas sekali lagi. Dah bersedia? Sudah bersedia. Okey, yang lain kasih semangatlah. Ya, itu dia. Silakan. Baiklah, terima kasih Kapten kerana memanah walaupun topik yang bukan anda inginkan. Topik nombor 5 iaitu sihat segar. Dah bersedia semuanya? Sudah. Yes. Kalau sudah, mari kita lihat soalan yang terakhir. Fungsi kromosom adalah untuk menyimpan dan memindahkan data genetik ke generasi seterusnya. Berapa kromosom yang ada pada tubuh manusia normal? Baiklah, anda diberi 1 minit untuk bincang sama ada anda nak jawab terus ataupun anda pilihkan untuk minta bantuan. Okey? 1 minit anda bermula dari sekarang. Mantap ada 2. Kromosom. X, Y. Ada X dan Y je. Ada X dan Y. Tapi berapakah kromosom yang ada pada tubuh manusia normal? Normal manusia. Okey. Why suddenly X and Y. the number 24 came to my mind? 24. Is it that one is genetics, the DNA? Is it genetics or DNA? Chromosomes is Berapa saya rasa- kromosom yang ada pada tubuh? Manusia normal. manusia normal. Kromosom 2 je, XY je lah. Kan? Anda mempunyai 35 saat jika anda inginkan pilihan jawapan. Kalau tak ini kita ambil. Okey, Itulah. kita akan minta bantuan lah. Dia macam Kromosom bukan tanya berapa DNA. kromosom. Anda ada 20 saat. Anda kalau tak pasti anda boleh minta DNA or genetic, but bantuan. kromosom is just 2. XY je kan? Anda boleh minta bantuan kalau anda inginkan. Anda dalam saat Kapten. Anda harus berikan pilihan kita- jawapan. Kita akan kuncikan XY. dua kromosoms. Anda akan kuncikan jawapannya. Ya, betul. Kenapa anda sangat yakin sehinggakan anda tidak minta bantuan langsung? Memang anda tahu tentang soalan ini? Kalau di bangku sekolah memang pernah belajar. Tapi kalau dari segi berapa banyak kromosom yang dikatakan oleh Kapten tadi, kalau berapa banyak tu dah termasuk tu DNA dengan genetics. Saya rasa 2 kromosom. Kalau DNA berapa genetics? Saya rasa tu kita akan minta bantuan lah. Tapi kalau berapa kromosom? Okey, tidak mengapa kita tanya mantan jururawat. Pernah terbaca? Macam mana? Tak ingat angka yang betul ya, angka Agak-agak anggaran. 40 lebih kromosom sebenarnya kita ada. Jadi tak mungkin dua-dua, mungkin dia punya genetik dia. Jadi XY, memang setiap manusia ada XY. Berapa kromosom tu kita ada 20 berapa kromosom X, 20 berapa kromosom Y. Jadi keseluruhannya kita ada 40 lebih kromosom. Saya lihat macam ada wajah-wajah kesal di situ. Kenapa? Lepas dengan mantan jururawat ke? Okeylah. Anda pun dah kunci kan jawapan yang anda sangat yakin tadi. Mari kita lihat sama ada lampu hijau ataupun lampu merah. Nampaknya jawapan anda salah. Dan jawapan yang betul adalah 46 ataupun 23 pasang. Anda tidak membawa pulang 13,000, tidak mengapa, tapi mari kita lihat jumlah wang yang bakal anda membawa pulang hari ini. Itu dia $4,000. Tahniah. Boleh cukup untuk bawa berapa orang ni nak pergi balik kampung? Jajan-jajan ni lah. Buat jajan-jajan Anda bertiga je lah tak sempat nak bawa ke semua ahli keluarga Terima kasih atas usaha anda pada hari ini. Pada minggu hadapan kita akan saksikan satu lagi pasukan bertaruh untuk mendapat wang sehingga $13,000. Jadi teruskan bersama kami pada minggu hadapan dalam Tua 13.